Okay, Alhamdulillah hari ini akhirnya tiba untuk sesi perkongsian saya percaya yang pertamalah untuk final year project di bawah pendekatan integrated learning. Dan insyaAllah kita tak dengar ya, sekejap ya. Saya tengok kehadiran dari Mentimeter minta tolong semua peserta untuk scan mark your presence QR code ni untuk saya tengok di Mentimeter. Setakat ni yang mengungguli KKTM Kemaman. Tahniah KKTM Kemaman, 43 orang dah. Okey. Diikuti dengan KKTM Lenggong, 21 orang dan lain-lain, Ledang, Masjid Tanah, Petaling Jaya dan MGII. Okey, so saya minta semua ajaklah rakan-rakan lain untuk scan kehadiran untuk saya tengok berapakah peserta kita pada pagi ini. Siapa yang dah mark your presence boleh try play the games. Just scan the QR code. Dia ada teka-teka sikit lah sebelum kita masuk ke sesi kelas kita sekejap lagi. Okay, kita akan mulakan lebih kurang dalam 1 minit lagi. Saya minta semua bersedia di hadapan device ataupun siapa yang guna phone boleh get ready lah, sebab kita ada aktiviti scan-scan sekejap lagi yang pelajar-pelajar semua boleh get involved dengan aktiviti tu. Semua dah bersedia ke? Boleh saya dengar suara sikit tak? Boleh. Alright, thank you. Okay, so mari kita mulakan dulu sesi perkongsian kita yang insyaAllah dalam lebih kurang 1 jam ini sehingga jam 10 dengan bacaan doa. Sementara saya buat perkongsian, saya mohon boleh turn off the mic untuk yang yang di luar sana lah. Okay, mari kita mulakan sesi perkongsian kita dengan bacaan doa Ummul Kitab Al-Fatihah. Okay, saya mohon pusat mana tu tolong switch off dia punya mic dulu. Okay, so saya rasa semua orang dah boleh nampak paparan since saya pun dapat notification you punya enrollment di Mentimeter. Alhamdulillah semakin ramai join, dah 275 orang. Alhamdulillah. Mungkin akses ke Mentimeter ataupun ke Teams ni dia ada limit, tapi insyaAllah lah kita masih mampu lagi untuk cater semua peserta insyaAllah. Okay, so Alhamdulillah kita akan mulakan sesi perkongsian pada pagi ini bagi topik Mastering Chapter 4, dan saya percaya yang hadir di di pusat masing-masing ni adalah pelajar-pelajar FYP berserta penyelia masing-masing dan pensyarah-pensyarah yang terlibatlah dengan projek final year project. Okay, saya ucapkan sekali lagi selamat datang ke kelas perkongsian Mastering Chapter 4. Okay, kalau dah cuba game ini, jom kita tengok sebenarnya game ini berkaitan apa. Okay, kalau pelajar-pelajar semua try scan QR code tu, dia akan bagi paparan begini. Dan when you start, you akan dapat quiz bentuk anagram. So dia suruh you all teka lah perkataannya apa. Ada yang dah dapat ke? Ada yang dah dapat ke? Ada. Kalau ada yang dah dapat, apa tu cik yang dah dapat tu? Welcome to the class. Okay, jom kita tengok. Welcome. Okay, to the class. Alright, okay, so I would like to officially welcome everyone to the class today, to the sharing session for chapter 4 for final year project. Okay, so
sedikit pengenalan tentang diri saya. Saya nama diberi Farah Suhana Binti Mansur. Kalau pelajar-pelajar semasa saya mengajar di KKTM Lenggong sebelum ini, pelajar-pelajar panggil saya Madam Farah lah. Saya baru saja berkhidmat di BKT, di Unit Vocational Vocational and Technical Division. Sebelum ni saya lebih kurang 10 tahun lah di KKTM Lenggong. Jadi di KKTM Lenggong tu sebesar sedikit lah tentang background saya, penglibatan yang berkaitan dengan final year project. Sebelum itu saya mohon pusat yang on mic tu tolong switch off sebab dia agak mengganggu suara. Okay, jadi sedikit, terima kasih, sedikit makluman tentang pelibatan saya dalam penyelidikan. Yang atas, tiga yang atas ni adalah my academic studies lah semasa saya buat undergraduate project dan my master project. My background adalah dalam bidang science streams. So most of the projects kalau semua boleh nampak adalah berkaitan scientific research lah. Okay, so yang bawah ni adalah antara lima projek daripada my final year students berkaitan dengan formulation and studies berkaitan dengan efficacy and safety studies of the product lah. Sebab di KKTM Lenggong sebelum ini saya terlibat dengan penghasilan produk-produk berasaskan herba. Jadi berdasarkan pengalaman yang lebih kurang dalam 10 tahun saya mengajar, insyaAllah kita akan kongsikanlah apa yang boleh saya bantu untuk pelajar-pelajar semua. Okay, jadi semua tahu kan hari ini kita nak belajar ataupun buat perkongsian tentang chapter 4 dalam penulisan thesis. Jadi saya nak semua fikirkan chapter 4 tu apa tajuk dia. Kalau sebelum ni chapter 1 introduction, chapter 2 literature review, chapter 3 methodology. Ni recall balik ni. Chapter 4 apa agak-agak kan? Jawab-jawab dekat pusat masing-masing. Tak perlu jawab dekat sini. Saya nak semua fikirkan. Okay. Saya akan mula review jawapan. Adakah jawapan kita sama? Chapter 4 adalah tentang result and discussion. Kalau pelajar-pelajar tadi termangu-mangu lagi fikir apa lah chapter 4 ni? Ni ada tugas penyelaras di pusat ataupun penyelia-penyelia ada tugas berat sikit ni. Chapter 4 kalau tak tahu, berat sikit. Tapi pagi ni Alhamdulillah dah tahu chapter 4 tu adalah berkaitan dengan result and discussion. Jadi kita nak belajar apa tentang result and discussion ni? Okay, saya minta pelajar-pelajar untuk scan QR code ini. Yang ini kalau semua berkongsi device masih boleh scan di tuan-puan punya phone lah eh. Saya akan buka Mentimeter ni untuk semua cuba jawab soalan. Oh, ada yang dah jawab ke? Saya sorry, keadaan begitu tidak sihat sikit. Sekejap. Semua orang dah boleh cuba jawab ke? Sekejap ya. Saya tengok dah ada respon. Itulah benda free ni kan. Limited sikit. Okay. So saya tengok dah ada respon. Cuma respon adalah dia ada limit eh. Sebab ni Mentimeter yang free. Saya nak kongsikan paparan pun tak boleh. Tapi saya rasa semua orang boleh nampak screen saya eh. Okay. So kita boleh nampak lah apa beza. Soalan pertama adalah apa beza result and discussion. Alhamdulillah banyak respon di sini. Result adalah keputusan sesuatu perbincangan. Result hasil discussion bincang. Nak scroll pun tak boleh sebab limited punya edition ni. Saya kena upgrade ni kalau nak share ni. Tapi kita boleh nampak lah siapa yang saya nampak keputusan ni. Result answer to the question or task discussion how the result happen. Tak tahu. Tak apa. Hari ni kita akan tahu. Result hasil discussion, perbincangan, result hasil dapatan daripada projek. Discussion adalah bincang hasil yang didapati. Alhamdulillah. Dalam beberapa yang tak tahu tu ramai juga yang tahu. Ada 153 respons tapi saya kecewalah, saya tak boleh nak tengok, tak boleh nak view. Okay, kita tengok kat sini, kita cuba tengok kalau boleh saya view. Okay.
Okey. Alhamdulillah kita boleh view kat sini. Result keputusan discussion perbincangan. Ni memang totally translate je English to BM ni. Tapi tak takpelah. Sekurang-kurangnya bila ditranslatekan tu anda fahamlah. Ada beza antara result dan discussion. Result keputusan peroleh daripada uji kaji. Manakala discussion hasil perbincangan berdasarkan result yang diperoleh. Ni sedang berfikir ni eh. Dia fikir pun dia tulis. Bagus betul. Okay, result means sesuatu data yang telah diperoleh daripada sesuatu kajian. Discussion pula adalah membincangkan tentang kelebihan dan kelemahan sesuatu kajian. Okay, sort of, betul. Saya tak boleh nak baca semua. Kita pilih-pilih saja. Result adalah keputusan yang kita akan dapat. Discussion bincang selepas dapat keputusan. Oh, hashtag master. Oh, lemak. Ada hashtag lah tu. Okay, alright. Jadi, kita akan tengok... Okey, boleh tak pergi ke soalan yang seterusnya? Soalan yang seterusnya. Semua boleh akses tak? Tak boleh lah nombor. Tak boleh eh? Tak boleh eh? Dia masuk sampai sini je sebab saya tak boleh nak upgrade jadi... Sebab itulah. Okey, takpelah. Soalan yang seterusnya. Okey. Yang ini mungkin boleh tulislah. Semua nampakkan paparan soalan tu kan. Saya mungkin tak boleh dapatkan respons. Tetapi mungkin semua boleh tulis di kertas masing-masing. Bila nak belajar mestilah kena ada pen dengan kertas kan. Mesti ada buku kan. Cuba tulis apa yang paling mencabar. Sebab rata-rata tadi nampak dah apa itu chapter 4. So apa yang paling mencabar bila... nak mula tulis ataupun ada yang tengah tulis chapter 4 sebab sekarang ni minggu ke-8 jadi saya percaya ada dah sedikit data collection yang telah dibuat jadi mesti ada data, bila dah ada data dah bolehlah cuba menulis ataupun dah ada data ni tak tahu nak tulis lah. So apa cabaran dia yang pelajar-pelajar semua hadapi mungkin saya tak boleh tengok tapi bolehlah sama ada letak di ruangan chat. Saya tak pasti pelajar-pelajar boleh akses tak ruangan chat. Boleh juga tulis di ruangan chat kalau boleh type message tu. Ataupun pelajar-pelajar boleh tulislah di buku masing-masing yang boleh dibincangkan nanti dengan penyelia ataupun penyelaras pusat masing-masing. Okay. So saya bagi masa dalam 1 minit untuk pelajar-pelajar cuba identify apa cabaran yang pelajar-pelajar sedang hadapi sekarang bila kita cakap tentang chapter 4. Kalau tadi chapter 4 pun tak tahu tajuk dia apa, itu sebenarnya cabaran paling besar lah. Okay. So saya minta 1 minit cuba duduk sorang-sorang tulis dulu. Apa yang tuan pelajar-pelajar semua hadapi dalam penulisan ataupun ada data tak tahu. Tak ada idea nak tulis apa. Ni Madam Diana ni tak ada idea. Data ada. Dia kalau... tak ada idea, data kena ada. Kalau data pun tak ada, itu bahaya. Kalau data tu tak ada, kalau tengah buat, collect data should be okay lah. Tapi you should follow the timeline lah sebab ini dah minggu ke-8. Format, tak tahu format. Okay, format ni benda simple. Bila dah tahu ada buku guideline kan, semua project, final project dia ada buku guideline. Nanti minta penyelia ataupun penyelaras sebenarnya dah pernah kongsikan saya rasa. Boleh ikut guideline itu. Kita ada satu checklist yang boleh diikuti oleh pelajar-pelajar lah. Okay, tak ada idea nak tulis apa, format problem. Okay, kejap lagi kita akan tengok sebenarnya apakah sedikit panduan yang pelajar-pelajar boleh gunakan lah untuk menulis chapter 4. Okay, so masing-masing boleh perhatilah penulisan masing-masing. Saya harap tulislah jangan mendengar sahaja sesi ni. Dia jadi tersyok kalau dengar dan cakap sorang-sorang. Okay, right, jom kita ke slide seterusnya. Saya percaya dalam yang pelajar-pelajar tulis tadi tu ataupun ada juga lecturer ataupun penyelia pun ada terfikir tadi kesukaran yang berkaitan dengan chapter 4. Benda yang paling ramai saya rasa dia punya penulisan yang sama adalah dah ada data tapi tak tahu nak bincang macam mana. Dah ada data tak tahu macam mana nak connect data-data yang ada. Data ada banyak ni, ada 3 data. 3 data tu pun banyak. 3 data yang daripada eksperimen ataupun method berbeza kan. Tapi tak tahu macam mana nak cerita data-data ni untuk kita sampai objektif yang kita buat tentang projek tu. Okay, jadi insyaAllah kita akan
cuba nampakkan sedikit dalam sesi yang lebih kurang satu jam ini. Okay, so dalam sesi satu jam ini, saya akan buat perkongsian, walaupun perkongsian ini adalah agak surface sahaja, tidaklah begitu detail, tapi sekurang-kurangnya pelajar-pelajar ada idea untuk memulakan penulisan, untuk ada idea apakah benda lain yang pelajar-pelajar perlu tahu untuk mulakan penulisan chapter 4. Okay, jadi untuk memulakan penulisan chapter 4 tentang result and discussion, mestilah kena ada result ni kan. Jadi kita akan bagi sedikit overview tentang jenis-jenis data, bagaimana untuk collect data dan buat analisa. Kemudian saya akan go through in depth tentang bagaimana penulisan, apakah yang perlu ada dalam penulisan chapter 4 lah, iaitu result and discussion. Sorry, saya batuk sikit. Okay, jadi kita akan go through objektif yang pertama dulu. Kita akan tengok beberapa jenis data yang biasa kita gunakan untuk projek tahun akhir. Saya rasa dekat sini rata-rata ada phone lah kan, ada smartphone, ada some of you pun yang ada smartwatch kan, yang boleh track you punya daily step count, yang you suka main lari-lari tu kan, you boleh kira you punya steps. And then some of you juga akan tulis journal emosi, hari ni saya mengalami sekian-sekian, saya rasa gembira hari ni. Okay, jadi you nampak tak ada dua bentuk yang berbeza ini, satu dia kira step count, satu lagi dia buat penulisan dalam bentuk diary. So agak-agaknya apa purpose, apakah keperluan benda-benda ini dibuat? Ini adalah data steps, ya, ini adalah data emosi. So kedua-dua ini mesti ada kenapa dia collect data itu. Dan daripada gambaran yang awak nampak dekat paparan ni pun, ada perbezaan yang awak sendiri boleh nampak dengan jelas bezanya itu. Tak perlu jawab dekat saya, jawab dekat kawan-kawan sebelah atau dekat diri sendiri, sebab kita ramai kan, kita masa kita pun sikit, jadi saya nak masing-masing jawab dekat diri sendiri, apa beza data ni, kenapa collect data-data ini. Okey, bila kita bercakap tentang data, data adalah sangat penting bila awak buat projek tahun akhir. Buat projek tahun akhir kalau tak ada data, nanti hujung-hujung masa presentation yang dinilai oleh pihak industri atau pihak luar tu, awak nak pamerkan apa kalau tak ada data? Kalau ada data pun takkan nak present data yang raw kan? Jadi penting ada data itu, kerana dengan data itu ada tiga perkara yang awak boleh capai. Yang pertama, dengan data dia boleh bantu awak buat keputusan. Projek awak ni jadi ke tak jadi sebenarnya? Boleh jalan tak boleh jalan sebenarnya? Kalau boleh buat keputusan, awak boleh capai satu conclusion tentang projek awak. Yang kedua, dengan ada data, kalau awak boleh collect data yang cantik, awak boleh evaluate sama ada objektif projek yang awak bina semasa awak projek proposal semester 4 tu berjaya dicapai ataupun tidak. Ke objektif ni besar sangat ni, data ni macam tak cukup je? So kita boleh tahu benda tu lepas kita dapat collect data. Dan juga dengan data-data itu, kalau awak ada gabungan data yang kuantitatif, data yang kualitatif, apa itu data kuantitatif kualitatif, kejap lagi kita tengok, pelbagai jenis data ini, dia boleh bagi kita comprehensive insight tentang kita punya projek. Uish, betul ke study aku ni? Kau kesyok sendiri je? So penting data tu. Kalau tak ada data, tak boleh buat apa. Tapi data, dia kena datang dengan method. Kalau tak ada method, tak dapatlah data. Maksudnya, kalau tak buat lab work atau tak buat bengkel ke, tak buat kerja, takkan adalah data. So, minggu ke-8, supposedly you all dah masuk bengkel, dah masuk makmal, dah buatlah kerja-kerja method yang you telah bentangkan semasa project proposals semester lepas. Okay? Okay. So, tadi saya terangkan tentang betapa pentingnya data. Jadi, bila kita nak tahu pentingnya data tu, maka bila benda penting ni, cara nak dapatkan dia mesti kena betul. Okay? Tapi cara nak dapatkan ni sebenarnya you all dah tackle dah semasa semester 4, semasa you propose tu. Okay, tapi hari ni saya pergi surface sahaja. Cara yang betul untuk you collect data adalah ditentukan oleh first you punya research objective dulu. Project objective tu.
PTA you, projek tahun akhir you ni, you buat, you come out, objektif you apa. Okay, so yang itu akan menentukan method apa yang you nak buat, data apa yang you nak dapat daripada method itu yang boleh menjawab objektif kajian you. Yang kedua, you kena be relevant lah. You kena tahu apa sumber yang you ada. You nak buat projek ni 2-3 tahun ke macam projek PhD master tak kan? Jadi projek ni akan buat dalam masa 6 bulan. So you kena ada method of data collection yang sesuai dengan level diploma dan juga masa yang you ada serta sumber yang you ada. Okay, kalau nak buat survey, nak buat dekat 1,000 orang ke? Kalau nak buat projek, yang projek ni kalau jadi ni nak kena test mesin ni makan masa 5 bulan. Sempat ke buat mesin pun dah 3 bulan contohnya lah, contoh. Okay. Lepas tu bila kita nak collect data tu, kita boleh consider sebenarnya menggunakan various methods of data collection, tidak hanya tertumpu kepada data-data yang berbentuk nombor, tetapi juga mungkin boleh digabungkan dengan data-data berbentuk survey, apa ni, respon daripada orang. Okay, so bila kita ada dua jenis data ini kita gabungkan, maka result kita itu akan lebih comprehensive dan kita akan mendapat insight yang lebih detail tentang kita punya project lah. Okay, so tadi saya duk cakap banyak kali tentang data. Saya rasa semua pun dah sedia tahu ataupun mungkin lah tahu ada benda tu tapi tak tahu ada nama, dua nama ni. Okay, dua jenis data yang saya nak kongsikan adalah kualitatif dan kuantitatif. Nama dia beza dekat mana? Dekat hurufnya. Okay, L dengan T. Okay, kualitatif, kuali bermaksud dia tentang kualiti. Dia akan bagi data yang tentang kualiti. Data itu bersifat subjektif. Maksudnya dia bercerita tentang pengalaman. Orang tu gembira. Tapi gembira orang A tak sama dengan gembira orang B. Sedih orang A tak sama dengan sedih orang B. Sebab itu dia data kualitatif. Ya, ada soalan ke? Okay, saya teruskan. Okay, itu data kualitatif, data yang very subjektif yang dia bagi tahu pengalaman, kepuasan pelanggan. Contoh awak buat produk nak tahu orang suka tak suka, awak suruh orang tu tulis ayat. Awak bukan bagi skala, awak suruh dia tulis ayat, saya gembira, saya tengok packaging dia cantik, saya tengok produk ni memang sangat mesra pengguna. Jadi bila dia tulis ayat-ayat itu, sebenarnya itu adalah jenis method yang menggunakan kualitatif punya method untuk kumpul data jenis kualitatif. Kaedah-kaedah yang awak boleh gunakan adalah menggunakan kaedah interview, menggunakan kaedah observation, pemerhatian, awak ada group-group yang awak fokus, lepas tu awak buat survey yang open-ended. Okay, kalau awak perasan dekat slide ini, dia cakap interview, observation, focus group, open-ended survey, itu adalah method of data collection. Method of data collection. Tetapi data yang dapat daripada method itu adalah transkrip. Daripada method interview, awak dapat transkrip. Daripada observation, awak dapat nota hasil observation. Daripada focus group, awak dapat discussion hasilnya. Daripada open-ended survey, awak dapat response. Itu adalah data awak. Okay, yang kedua ini adalah method, yang first itu adalah data. Apa beza kualitatif dengan kuantitatif? Seperti namanya L dan T, kuanti. Kuanti ni dia merujuk kepada kuantiti, benda yang ada nombor, yang awak boleh ukur, yang sangat objektif. AA lah, tak ada A, kejap B tak ada, dia AA lah. Okay, dia boleh dianalisa menggunakan teknik statistik. Bila kita cakap statistik ni, kita ada software, biasanya SPSS, untuk kita guna untuk analyse sama ada data kita tu mencapai significant level tertentu ataupun tidak. Tetapi di KKTM, MGII, ianya tidaklah diwajibkan. Tapi kalau boleh dapat, begitu impactful lah data awak tu. Okay, cara untuk dapatkan data-data yang kuantitatif, yang boleh diukur ni berbeza dengan kualitatif. Dia buat survey. Tapi survey dia tu, dia bukan survey yang saya puas dengan menggunakan produk ini. Tak. Dia akan bagi dari skala 1 hingga 5 dia ada rating. Bila ada nombor je, orang tu letak nombor 3, orang ni letak nombor 5, dia ada nombor. Maka kita boleh ukur.
Daripada survei-survei tu juga kadang-kadang ada maklumat demografik, apa ni, peringkat umur, pekerjaan, apa ni, dia punya gaji. Jadi di situ ada number yang yang bagi objective measure yang awak boleh ukur. Ada performance matrix, bila you buat experiments, you masuk bengkel, ada data-data yang yang you boleh play around, yang ada number yang you boleh buat graph. Itu semua adalah data kuantitatif. Okay. Alright, so penat saya cakap tadi tentang kuantitatif dan kualitatif. Saya nak check lah semua. Boleh scan QR code ini untuk tengok beza data kualitatif dan kuantitatif. Okay, saya bagi masa 1 minit kepada pelajar semua untuk try access ini. Okay, tapi saya tak buka, saya kejap saya tengok. Saya boleh buka tak paparan ni. Sekejap ya. Oh, dia tak masuklah kat saya. Okay, tak apa. Kita cuba buat. Okay, it's okay. Kita cuba buat. Kita tengok apa soalan yang ditanya. Saya rasa pelajar-pelajar pun cuba buat juga. Okay, so bila dah masuk nama tadi, dia akan pergi ke sini dan tekan sahaja start. So, pelajar-pelajar boleh drag and drop. Ini semua adalah data. Okay. Ni data, ini adalah jenis kuantitatif, jenis kualitatif. So pelajar-pelajar diminta untuk tarik masuk data-data ini kepada jenis itu untuk kita check betul tak pemahaman kita. Okay, jom kita buat sama-sama. Okay, untuk menyimakkan masa. Kita nampak dekat sini ada beberapa jenis yang berbeza. Ada yang bentuk nombor dan ada yang bentuk ayat. Saya repeat balik sedikit tadi. Kuantitatif, kuanti, number. Kualitatif, kuali. Dia adalah quality, adjective words. Okay. So kita akan nampak number kita akan letak sini. Okay. Dan yang lain-lain tinggal hanyalah benda-benda yang berbentuk quality, sifat. Okay. So kita boleh nampak dekat sini macam ini. Kita nak tahu betul ke tak, kita submit the answers. Okay, saya bagi terbuka diri saya sendiri. Tolong bagi terbuka untuk saya. Jadi jawapan saya semua betul lah. Kalau saya salah malulah sebab saya yang buat soalan ni kan. Alright, so kita boleh nampak saya harap pelajar-pelajar pun tidak membuat kesilapan sebab ini soalan yang simple sahaja. Kita boleh nampak dekat sini kuantitatif ini dia ada nombor dan dia ada unit. Macam ini dia ada unit miligram, dia ada unit percentage, dia ada unit dan dia, yang ini unit dia unit lah. Okay, yang ini ringgit. Okay, jadi kita nampak dekat situ data kuantitatif ni dia akan memberi satu makna yang tepat. Tetapi data kualitatif dia kata excellent. Oh, excellent ada 90 ke 100. Berapa? Dia tak boleh bagi nombor begitu. Tapi kalau dia boleh bagi tahu excellent tu nombor 95, maka data itu jadi data kuantitatif. Kalau dia cakap excellent je, itu kualitatif. Sama juga dengan happy, sama juga dengan tall trees. You buat eksperimen untuk uji baja yang you buat tu boleh meningkatkan ketinggian pokok. You minta survey dekat orang, orang bagi, oh pokok ni tinggi, oh pokok ni rendah, pokok ni tinggi sikit daripada pokok ni. Dia tak bagi tahu pun ukuran dalam bentuk sentimeter ke meter. Jadi maka itu adalah data kualitatif. Okay? Okay. Now kita akan tengok kita dah tahu dah tadi ada data. Kita tahu pentingnya collect data, macam mana nak collect data. Kita dah tahu ada data pelbagai jenis. Now kita nak analyze data. Okay, minta maaf saya kena pergi laju sedikit sebab kita ada 1 jam je kan. Sebab ni pun kita mengambil masa pelajar-pelajar dalam subjek lain kan. Okay, tak apa, kita akan cuba yang terbaik. Okay, untuk kita analyze kuantitatif. Sebab saya biasa buat projek kuantitatif. Saya pernah buat sekali je projek kualitatif. Bila saya dah biasa data nombor, tiba-tiba nak data tidak nombor, agak pening jugalah. Tapi bukan kata tak boleh. Boleh. Okay. Dia kalau gabung dua-dua tu lagi mantap lah. Okay. Jadi untuk data kuanti, nombor.
Ada cara untuk kita analyse, dan macam saya cakap sebentar tadi semasa definition of quantitative data, data-data ini boleh diukur menggunakan statistik. Okay? So, bila kita cakap tentang statistik, di sini saya nak explain dua jenis je statistik yang pelajar-pelajar biasa guna, iaitu sejenis descriptive dan sejenis inferential statistik. Jangan terkejut dengan dia punya terma-terma ni, agak jargon mungkin. Kita terangkan dengan benda mudah. Contoh, you buat ice cream. Ice cream tu you nak buat untuk you punya pusat lah. Okay? Jadi pusat you tu ada 1,000 orang. You buat ice cream vanilla, you nak test. Takkan kepuasan pelanggan you nak dapatkan 1,000 data. Jadi you akan fokus hanya kepada 100 orang saja contohnya. Okay, so you bagilah 100 orang peserta ni untuk rasa aiskrim yang you buat tu. Lepas tu you measure lah, ada nombor-nombor yang dia kena isi borang-borang tu. Okay, you dapatkan data, akhirnya you come out dengan data mean, median, mode, standard deviation, range tu. Ada number. Okay, so itu you bagi aiskrim dekat 100 orang, you dapatkan data mean bagi 100 orang yang kata oh 50% suka aiskrim macam ni. Okay, inferential statistik pula dia adalah focus group yang besar, di mana data daripada yang descriptive tadi, yang data yang 100 orang tadi tu, awak gunakan data itu, awak cuba andaikan dengan data 100 orang ni macam mana akan jadi kalau 1,000 orang. Tapi awak tak buat pun test itu dekat 1,000 orang. Awak hanya buat test tadi dekat 100 orang, tapi awak cuba projectkan dengan data yang 100 itu kepada 1,000 orang. Maka itu kita panggil inferential statistik. Dia ada kaedah-kaedah dia lah, yang mana saya tak naklah menyentuh lebih lanjut. Nah, yang ini kalau nak kena ada sesi lain dengan PIC yang lebih expert lah tentang data. Tapi kita cuba buat relation antara data 100 dengan large group punya population dengan cara kita buat hipotesis. Adakah semakin ramai orang akan semakin ramai suka aiskrim kita tu. Okay? So dia ada data statistik yang dekat sinilah you all akan start guna apa software SPSS untuk data analyze sama ada data yang you dapat tu adakah kebetulan ataupun memang betul ada significant difference yang mengatakan memang betul. Memang betul aiskrim vanilla ni memang paling digemari di sekolah kita ataupun di pusat kita. Okay? Itu cara untuk analyze data menggunakan statistik. Kebiasaannya pelajar boleh buat deskriptif sahaja, tetapi bergantung kepada penyelia masing-masing, ada memang perlu sampai ke tahap inferential statistik. Contoh you nak buat ubat, okay, takkan fokus ubat tu you nak buat untuk kegunaan masyarakat Malaysia, tapi fokus you hanya pada daerah tertentu. Jadi daripada data kajian you tu mungkin you dapat descriptive statistik. Kalau kajian itu nak pergi lebih lanjut, dia kena menggunakan lah inferential statistik, sebab ubat yang boleh digunakan di daerah itu boleh jadi boleh digunakan oleh populasi yang lebih besar kan. So itulah gunanya dua jenis statistik ini. Dan juga data-data itu perlu divisualiskan. Kalau data-data yang kuantitatif ni boleh dipaparkan dalam bentuk carta, graf kan. Boleh nampakkan pattern dia, kaitan dia. So you boleh bermain dengan graf. Di sini saya ada bagi sedikit prompting. Semua rasanya dah pernah guna kot ChatGPT kan. Tapi saya bukan nak ajar pelajar macam mana nak hasilkan thesis guna ChatGPT. Kalau pelajar nak hasilkan thesis guna ChatGPT, silakan. Tapi awak tak belajar apa-apalah daripada proses itu. Sebab akhirnya nanti kalaulah semua diciptakan oleh ChatGPT, bila awak disoal awak tak boleh jawab. Kalau awak guna tapi awak boleh jawab, that you punya apa ni, maksudnya you belajar daripada proses itu. So you all boleh klik link tu, dia akan pergi ke contoh. Saya ada buat sedikit contoh untuk pelajar-pelajar ataupun penyelia bantu pelajar-pelajar untuk analyze data menggunakan ChatGPT. Okay, yang mana bila kita ada data, contohnya you run satu machine, you dapat collect data lah. Contoh ni data kuantitatif
Contoh you run mesin untuk measure suhu lah. Okay, suhu dalam masa 2 jam. Kita nak tengok suhu dia, perubahan dia dalam masa 2 jam. So you ada data tu, you masuklah dalam Excel ke, dalam Word ke, dalam bentuk table. Lepas tu you boleh upload lah dekat ChatGPT. Okay, and then kita tanyalah soalan ini. Okay, ini hanya untuk bantu kita macam mana boleh kita ada data ni, macam mana nak proceed seterusnya. Ada data ni, macam mana nak bincang macam mana nak analyze data apakah bentuk terbaik untuk saya present, visualizekan data ini. So kita boleh minta bantuan ChatGPT untuk bagi idea tu. So caranya adalah di ChatGPT awak boleh upload dokumen. Dia ada 3 jam sekali, 3 jam sekali lah, dia ada masa dia. Okay, awak boleh upload dokumen dan awak boleh try bagi prompting macam saya tunjuk ni. Awak minta dia jadi seperti researcher dan bantu awak untuk analyze data yang ada. Okay, minta dia cadangkan bagaimana data ini patutnya divisualizekan dan boleh tak bagi sedikit cadangan macam mana saya patut discuss data ni. Kita bukan nak suruh dia buat thesis kita, kita nak dia bantu bagi idea. Sebab kalau kita tak ada idea, kita stuck kat dinding. Tapi kalau kita ada, dinding tu pun kita boleh pecah dan kita boleh terus jalan, kan? Okay, so that is why kita boleh guna AI-AI ni untuk bantu kita. Tengok saya bagi data ni, lepas tu saya bagi prompt ni dan akhirnya dia boleh bagi tahu, okay, kita boleh buat analisis berbentuk statistik, correlation. Dia bagi tahu lagi apa yang saya boleh buat untuk saya tengok trend, untuk saya tengok data statistik jenis apa. Dia boleh bagi cadangan. Lepas tu data pula dia boleh bagi, oh boleh bentuk dalam graf, boleh bentuk dalam table, boleh bentuk dalam visual lah. So dia bagi cadangan ni, dan cadangan tu bukan cadangan umum, dia fokus kepada data kita. Kemudian saya kan tanya tadi, saya dah ada data ni. Okay, tadi ChatGPT dah bagi tahu dah macam mana nak analyze, kan? So apa yang saya kena discuss saya minta dia bagi struktur penulisan dan apakah perlu discuss. So dia bagi struktur dulu. Orang yang nampak dia kata mulakan dulu dengan introduction sikit. Ini dalam chapter 4 tau. Lepas tu dia suruh bagi result overview. Lepas tu dia suruh kita bincangkan detail analysis. Dia suruh kita compare dengan literature. Lepas tu apakah implikasi, apakah limitasi. Jadi di sini kita nampak, oh nak menulis result dengan discussion ni bukanlah hanya letak table. Cakap okay, result saya berjaya. Oh bukan macam tu, ada benda rupanya kena diterangkan lagi. So ChatGPT dah tolong keluarkan apa benda yang pelajar-pelajar kena tulis. Dan yang paling menarik sekali, kan tadi awak ada minta kan points for discussion, dia tulis terus sebab dia boleh bantu awak analyse. Walaupun awak kena double check ChatGPT ni hanyalah seperti awak tanya Google, tidak semestinya jawapannya betul. Okay, tapi sekurang-kurangnya awaklah sebagai orang yang belajar, awaklah sebagai expert dalam tadi awak tu, awak kena pandai analyse data tu. Okay, awak kena tahu betul ke cadangan yang dia bagi. So di sini dia bagi tahulah nak interpret trend, nak kena discuss apa. Dia bagi tahu benda-benda ni semua. So suggestion ini boleh bagi beberapa langkah untuk awak terus maju dengan data yang awak ada. Okay. So, itu tentang quantitative data. Bagaimana pula kalau qualitative data? Kalau ada apa-apa soalan, just stop me, okay? Okay. Untuk qualitative data, kalau mungkin yang ini biasanya KKTM Rembau, okay? Ataupun KKTM Lenggong pun mungkin ada yang buat berkaitan dengan packaging, kan? Dia ada minta kepuasan pelanggan. Jadi ada interview-interview transkrip yang perlu dibincangkan. Macam mana ayat panjang-panjang ni nak dibentukkan dalam data, takkan nak tepek je semua hasil interview, kan? Semua hasil observation takkan nak tepek macam tu je. So ada cara untuk kita analyze qualitative data. Okay, di mana bila kita dapat data, contoh you buat interview, you ada transcript, you buat observation, you ada nota observation tu. So berdasarkan data-data itu, sebenarnya kita kena wujudkan tema-tema melalui, pertama kita sendiri kena biasakan dengan data itu. Kita kena baca betul-betul, kita kena identify, oh orang ni cakap gembira, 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 gembira. Mungkin yang ini cakap gembira, yang ini dia cakap, oh saya sangat bahagia. Tapi bahagia dengan gembira tu lebih kurang tema dia, kan? So you sendiri sebagai researcher tu,
you kena pandai familiar dengan data. Lepas tu you akan start buat tema untuk you punya data tu, dan barulah you akan mula interpret lepas you dah buat tema-tema tadi tu. Okay, jom kita tengok. Saya ada buat juga contoh prompting untuk qualitative data. Okay, so minta maaf. Saya dekat rumah, so kalau ada dengar bunyi-bunyi suara anak tu, ni eh. Abaikan je. Okay. So, example prompting for qualitative data. Okay, di sini saya ada bagi. Contoh, tadi kan saya kata saya kalau macam quantitative tu, saya masuk, saya upload dokumen data saya ada tu kan. Upload sikit-sikit kan, jangan pergi upload semua data. Buat sikit-sikit, okay. Sebab kita nak minta tolong, bukan kita nak suruh dia buatkan thesis kita. Alright, so kita contoh saya ada data transkrip eh, interview. Method saya buat interview. Data saya dalam bentuk transkrip, saya masukkanlah respon student 1, respon student 2, respon student 3, begitulah seterusnya. Saya masukkan semua respon-respon tu. So saya minta ChatGPT tolong saya suggestkan tema apa ayat-ayat ni. Sebenarnya bila saya baca tu, saya punya research, saya tahu dah lah, nampak dah tema ni. Cuba kita tengok sikit robot punya cadangan apa. Okay, so kita tengoklah cadangan dia. Oh, dia boleh kelaskan beberapa tema. Okay, dekat setiap tema tu dia bagi dah ayat yang mana dia merujuk kepada tema-tema tu, ada kod-kod dia. So di situlah dia akan bantu sekurang-kurangnya menjelaskan lagi. Kita compare dengan apa yang kita sendiri tengok dengan apa yang robot jawab. Kan, kadang-kadang kita nak tanya kat kawan-kawan pun blur-blur kan. Jadi nak tanya supervisor kadang-kadang tak sempat nak jumpa supervisor. Malam-malam ni buat kerja kan, takkan nak contact supervisor. So you boleh tanya robot dulu, okay. Lepas tu pun lah bincang dengan supervisor. Saya tengok macam ni. Nampak bijak lah sikit bila jumpa supervisor tu kan. Dia kena nampak bijak eh, pelajar-pelajar. Okay, kemudian you daripada you punya tema-tema tu, you minta dia tolonglah analyze sikit. Cuba bagi tahu sikit pattern-pattern, hubung kait ke. Takkanlah nak kata hantar data gembira, dah macam tu je. So apa kaitan dengan objektif awak ni? Tercapai, macam tu je. Penat buat projek 5 bulan, 6 bulan tapi data dia tidak dibincangkan dengan lebih lanjut. Okay, so dia boleh bagi tahulah semua data-data ini, dan dia boleh bagi juga cadangan untuk apa yang awak perlu buat lah. Ataupun kalau awak ada data, awak boleh tanyalah dekat dia, tanya cukup ke data ni untuk support objektif ni? Kalau tak cukup, apa saya kena buat? Macam tu. Okay, contoh saya ada data ni tapi data ni tak cantik, agak-agak apa reason dia? So you boleh dapatkan idea tapi tidak semestinya betul. Okay, sentiasa check balik apa yang dicadangkan. Okay, Oh, masa mencumburui. Sekejap ya. Okay. So, kita tengok yang seterusnya. Okay, so selesai objektif satu. Semua orang dah tahu tentang data. Semua orang dah tahu beberapa jenis data. Semua orang dah tahu dah data macam ni kena analyse macam mana. Ni setakat tahu je lah. Nak kata betul-betul faham, kena explore lagi lah eh. Kena tengok lagi. Saya bagi tahu surface sahaja. Okay, now kita tak rehat sebab kita ada satu jam je. Okay, kita akan tengok objektif yang kedua. Okay, yang mana tadi perasan tak dekat yang ChatGPT yang saya tunjuk tentang kuantitatif, saya ada minta dekat ChatGPT kan, tolong cadangkan struktur penulisan tu kan. Dia ada bagi cadangan, nak kena tulis apa dulu, lepas tu bagi tahu apa, kaitkan dengan apa kan. Jadi dalam objektif 2 kita nak tengok benda tu untuk bantu pelajar-pelajar sekurang-kurangnya chapter result dengan discussion tu tebal lah. Tak adalah introduction lagi tebal daripada result. Rata-rata kan pengalaman saya mengajar 10 tahun tu, result dengan discussion tu sama tebal dengan literature review. Silap-silap literature review lagi tebal daripada result dengan discussion. Sedih lah. Sedangkan projek yang setahun tu, termasuk projek proposal tu, aim awak adalah untuk collect data. Tapi bila awak dapat data, awak hanya letak result tanpa discuss. Itu yang berlaku pada para pelajar. Jadi kita nak bantu sebenarnya macam mana ada data nak discuss. Okay, so itulah saya nak cadangkan. Ini bukan saya cakap ini bukanlah benda yang mesti kena ikut.
tapi ini adalah struktur yang mungkin memberi idea kepada pelajar-pelajar ataupun penyelia untuk bantu pelajar menulis. Okay, so boleh nampak dekat sini ada 8 step. Kalau nak tengok lebih lanjut boleh just click the link tu. Okay. Okay, kalau klik the link tu dia akan bagi kepada paparan yang lebih besar lah eh. Okay, boleh nampak ada 8 step. Dia bermula dengan introduction. Ni dalam chapter 4 tau. Nak tulis tu. Minta tolong switch off the mic. Siapa yang terbuka mic tu. Okay, thank you. Okay, so bila kita nak tulis chapter 4, kita boleh mulakan dengan sedikit overview tentang chapter itu. Kita boleh mula introduce result. Lepas tu kita boleh buat bentuk result macam mana kita nak, graph ke. Kemudian kita akan buat sedikit summary tentang result itu. Lepas tu kita akan mula discuss. Okay, dekat sini saya bagi point. Macam mana nak discuss result tu. Lepas tu kita mula kaitkan dengan bacaan-bacaan. Kan kita dah tulis penat-penat literature review tu kan. Mesti ada guna kita tulis tu. Kita mula kaitkan dengan apa yang kita dah pernah baca. Lepas tu kita cuba bagi tahu apakah implikasi projek kita terhadap industri, terhadap sustainability issue, terhadap ekonomi. Sebab kan projek-projek ini dibangunkan berdasarkan aim industri, institusi sosial kan. So apa implikasi kepada benda-benda tu yang kita pernah utarakan dalam chapter 1. Dan akhirnya kita boleh lagi sekali highlight result kita dan connectkan dengan soalan-soalan yang yang timbul semasa chapter 1. So ini adalah step by step yang nanti boleh duduk dan diam try tengok balik. Tapi saya nak tunjukkan yang lebih details. Okay, so ini saya ada buat satu contoh. Tapi ni niche biotech lah, niche saya lah semasa saya 10 tahun ni lenggung tu. Saya buat contoh niche biotech lah. Yang 8 step tadi saya buat satu dummy data. Data ni data tak wujud pun. Projek ni projek tak wujud. Jadi saya buat contoh-contoh je. Okay. Untuk pelajar-pelajar nampak, oh dekat mana yang introduction tu? Macam mana gaya penulisan? Okay, ini saya bagi contoh niche biotech, tapi dekat sini saya sempatlah untuk buat contoh beberapa niche lain. Contoh automotive, komputer, mechanical, elektronik. Ini je yang saya sempat eh. Yang saya tak tackle tu bukan saya nak tirikan awak tak eh. Saya tak sempat nak cater semua, tapi boleh dah tengok contoh-contoh ini. Okay, so kita tengok contoh yang kuantitatif ni. Untuk data niche biotech. Yang lain boleh dengar, bukan kata oh saya student mechanical biotech ni bukan saya, so saya tak nak dengar. Tak, awak boleh dengar sebab dia lebih kurang sahaja cara penulisan. Okay, so macam saya kata result and discussion ini, ini format dia tidak begitu betul sebab saya masukkan dia bukan dalam document Word. Kalau nak cerita pasal format betul-betul, ini hanya gambaran saja. Kalau tengok ni ada benda yang dia tidak samalah. Dia punya margin semua lari. Jadi yang itu format kena refer balik pada buku garis panduan PTA eh, projek tahun akhir. So you nampak bila penulisan chapter 4, dia akan ada tajuk dia ni, chapter 4 result discussion, dia ada font yang sesuai, Arial size 16. Okay, kemudian you akan mula tulis 4 point berapa. Ingat step yang 8 tadi yang saya katakan, dia bermula dengan introduction to overall chapter. So you boleh mulakan dengan cerita apakah chapter 4 ni you akan cakap pasal apa sebenarnya. Okay, you akan bagi gambaran general tentang apa yang you akan cakap dalam chapter 4. Apakah research objective yang you cuba capai dalam you punya chapter 4 ni. Okay, sebab buat thesis ni bukan untuk kita baca je. Untuk orang yang nak tengok kajian kita tu baca. Jadi dia kena ada gambaran dulu ni pasal apa, menarik ke dia nak baca detail-detail. Dia akan bagi, dia akan nampak dulu dekat sini. Kemudian barulah awak fokus kepada tajuk yang pertama berkaitan objektif yang pertama. Sebab itu dekat sini dia bagi tahu sini ada dua objektif. So awak akan nampak dia akan mula fokus kepada objektif yang pertama. Okay, seterusnya. Okay, lepas tu dia akan mula, lepas dia dah bagi tahu okay untuk objektif macam pertama dia nak capai-capai benda-benda ni, dia akan mula bagi tahu result dia.
Bila dia bagi tahu result dia, yang pertama dia adalah dia buat summary sikit tentang result yang dia dapat. Dia tak nyatakan semua raw data yang ada 100 orang, 100 data tu. Dia hanya buat sedikit sahaja summary, kemudian dia bentang dalam bentuk table. Terpulang nak table ke nak graph, okay? So biasanya ayat table tu akan keluar dulu, baru tablenya keluar. Dia akan follow macam tu eh. Dan bila baca ada show in table 4.1, dia mesti diikuti dengan table itulah. Paling kurang muka surat sebelah. Tak naklah table 4.1 dekat muka surat 20, tapi table lawak tu dekat muka surat 40. Orang nak kena selak 20 lem muka surat baru jumpa table tu. Tak naklah macam tu. Baik letakkan appendix je kalau nak letak jauh-jauh. Okay, so you kena letak hampir-hampir dengan ayat tu supaya orang baca, orang tengok boleh terus refer. Okay, so itu adalah cara untuk present result. Buat sedikit ayat, summary sikit, lepas tu terus pamer result. Okay, seterusnya adalah you akan mula bagi data statistik. Kalau ada inferential statistik, boleh bagi data ini. Kalau tak ada, ceritalah pasal mean, mode, median, range semua dekat sini. Okay, after you present data macam tu, baru you you bolehlah bagi sedikit summary sedikit, nak ulang sikit ayat result tu. Okay, last terus masuk discussion. Kalau you nampak dekat sini ada dua discussion ni. Bila dekat discussion ni, saya tunjukkan sikit dia punya cara dia eh. Biasanya bila kita dapat result sekian-sekian ni, kita akan mula cakap, oh result kita ini semakin menaik ataupun semakin menurun, ataupun result kita ni nampak ada turun naik. You akan mula bercerita benda tu. Dekat situ lah you discuss sebenarnya. Okay, kenapa? Bila nak bincang tu, dekat sini ada persoalan yang you kena jawab. Kenapa you rasa you punya result macam tu? Cuba kaitkan dengan fakta. Dekat situ you nampak dia sedang bercerita tentang, nampaklah result ni inhibit microbe, berkaitan dengan fakta. Bila cakap ada fakta, mesti ada bahan rujukan yang you refer. Bila ada kaitan dengan bahan rujukan, mesti ada citation. Ini kita panggil citation eh. Citation ni adalah bermaksud kita, ayat ni adalah sumbernya tu dapat daripada rujukan bahan lain. Jadi kita kena acknowledge lah orang yang cakap fakta tu. Okay, maka kita cite nama dan tahun rujukan itu. Okay, so nampak ayat kita ini bukan kita syok sendiri. Apa yang kita jumpa tu, apa yang kita bincang tu, sebenarnya ada fakta dia. Kita kena cari fakta. Kadang-kadang fakta ni awak boleh cari balik dalam literature review yang awak tulis. Okay, lepas tu bila kita dah kata, oh mungkin jadi macam ni sebab macam ni, macam ni, macam ni. Adalah kajian yang jumpa sama macam result kita. Yang itulah step 6. Kita nak tengok data yang kita dapat tu, discussion yang kita buat tu ada konsistensi tak dengan literature ataupun kajian yang orang lain buat. So kalau ada kaitan, ada sama, boleh ceritalah. Orang ni, Cik Smith ni, dia pernah buat, dia kata sekian, sekian, sekian. Samalah dengan data kita. Cuma ada beza sikit. Kalau ada beza sikit tu kena ceritalah. Ada beza sikit. Ini berkemungkinan sebab bla bla bla. So nampaklah awak bukan letak result dengan discussion tu, tepek result, bagi tahu Chef Flash 10, ulang balik. Apa yang ada dalam table ni awak ulang balik, tulis kat bawah. Itu bukan result dengan discussion. Okay. Jadi sama macam pelajar lah, bila bentang, dia baca apa yang dia bentang. Dia ingatkan lecturer tak boleh baca katnya kat depan tu. Okay, bukan macam tu ya adik-adik semua. Kita kena bincangkan apa yang awak tulis ini, awak kena huraikan. Kenapa dapat macam tu? Apa fakta? Ada tak fakta yang menyokong? Ada tak kajian orang lain yang menyokong? Itulah yang awak kena letak dalam result dengan discussion. So dekat sini mungkin saya pergi laju ni, awak kena tengok satu-satu-satu. Ada soalan, jawab soalan tu awak, insyaAllah awak boleh tulis. Okay? So seterusnya kita tengok last kali, step 7, dia akan mula bagi tahu implikasi. Macam ini implikasi dia terhadap industri makanan sebab fokus projek ni pada makanan. So ada tak implikasi bila dia buat projek ni, ada benefit tak dekat industri? Kalau awak buat social, ada benefit tak dekat social kan?
kalau awak buat isu sustainability, apa impact dia terhadap sustainability issue. Tetapi apa-apa projek pasti ada limitasi. Seterusnya awak ceritakanlah macam mana pendata yang awak dapat ni ada limitasi tertentu sebab ada banyak faktor-faktor lain yang main peranan. Itu contohnya. So yang ini semua ni awak boleh gunakan untuk bagi guideline, oh ayat perenggan seterusnya ni nak cerita apa, perenggan seterusnya nak cerita apa. Just follow the step by step, step 1 sampai step 8. Okay, ini 4.12 dah mula masuk objektif yang kedua. Tadi kan ada dua objektif kan. Bila mula objektif 2 sama juga, dia mula balik daripada step 2 sampailah step 8. Kan, dia mula balik, dia cerita sikit, lepas tu dia paparkan result, lepas tu dia bagi data statistik, lepas tu dia mulalah buat summary sikit tentang data tu, lepas tu dia mulalah discuss mekanism ataupun apa-apa yang berkaitan dengan research, lepas tu dia kaitkan dengan fakta, kemudian dia kaitkan dengan literature yang pernah orang lain buat, dan dia bagi tahu limitasi serta implikasi. Okay, so dekat sini kita boleh nampak bahawa bentuk penulisan itu bila kita dah ada guideline, mudah untuk kita tulis lah. Just follow step by step. Walaupun jangan kata lepas ni Madam Farah kata kena ikut step 1 sampai step 8. Penyelia kata kita tak sesuai yang ni. Kita tengoklah kesesuaian penulisan bagi niche masing-masing. Sebab niche kita tak sama. Okay, saya cuba bagikan guideline yang se-general boleh. Mana yang boleh ikut, ikut. Okay, mana yang tak boleh ikut, belajar lagi dan boleh follow after this. Okay, so nanti mana niche-niche yang berbeza tu boleh klik je lah. Pergi kat pink ni, klik, nanti dia akan bagilah contoh-contoh penulisan paparan data. Cuma dalam paparan yang contoh-contoh yang saya bagi ni, ini adalah dummy data. Maksudnya dia bukan data sebenar, projek ni tak wujud. Saya bagi data-data kosong je tu. Dan kebanyakan data semua memang dalam bentuk table lah. Tapi sebenarnya paparan data awak tidak limit dengan table. Graf pun boleh. Okay, kalau perasan dalam step-step yang saya bagi tu, penulisan table dan figure perlu betul eh. Contoh bila awak ada gambar, itu kita panggil figure. Tapi kalau awak ada table, maka kita akan guna perkataan table dekat you punya carta tu. Okay, kalau kita ada dua je, figure dengan table. Kalau ada yang lain-lain tu, saya tak familiar lah. Figure dengan table. Table yang ada kotak-kotak, itu table. Tapi kalau awak screenshot data, awak masukkan dalam thesis awak, itu jadi figure. Okay? Yang ini formatting. Formatting sila tengok balik dalam buku guideline. Cara penomboran, penulisan nombor pada caption, figure dan table harus ikut chapter. Kalau itu chapter 4, table itu akan jadi table 4.1. Kalau itu table yang pertama. Dan figure seterusnya akan jadi figure 4.1 walaupun figure itu datang selepas table. Sebab figure itu adalah figure pertama dalam chapter itu. Okay. So ini ada template. Okay. Ini ada template. Yang template ini saya ada letak kosong-kosongkan. Yang ini ada template. You all boleh gunakanlah. Ni Most of the template yang saya bagi yang jenis quantitative data lah eh. Saya minta maaf qualitative data. Saya bukan expert in qualitative data. Yang ini saya ada bagi satu template. You all boleh tengok cara penulisan, masukkan data. Yang merah-merah ni boleh masukkan data you all lah. Okay. So saya ada bagi guideline. Boleh buat latihan nanti dengan penyelia masing-masing. Okay, sekejap ya. Ambil masa sikit lagi. Okay, ni ada homework. Homework ni saya amanatkan kepada penyelaras dan penyelia program masing-masing. Ada sedikitlah tugasan yang boleh diberi pada pelajar-pelajar. Saya akan maklumkan menerusi Encik Fahri nanti jawapan kepada homework ini yang boleh digunakan sebagai rujukan lah. Homework ini boleh pinsap pelajar buat secara berkumpulan. Saya ada bagi data dan saya nak minta pelajar identify step-step yang tadi tu dekat mana. So jawablah persoalan-persoalan ini. Okay, untuk kita tengok sampai tak perkongsian saya pada hari ini. Boleh semak jawapan, nanti saya bagi jawapan dekat penyelia. Okay, and these are three questions yang saya minta pelajar-pelajar renung-renungkan. Kita dah nak sampai hujung dah.
nak minta pelajar-pelajar renungkan. Okay, hijau ni ada tak part of the session yang memang sangat-sangat membantu you? Yang kuning ada tak apa ni additional guidance yang you perlukan untuk improvekan you punya result dengan discussion? Dan yang merah ni apa part yang you masih struggle? Tolonglah tulis di buku nota you sekarang dan bolehlah jumpa SV you untuk you utarakan masalah ni. Lepas dengar taklimat ni banyak hijau ke, banyak kuning ke, banyak merah ke, silalah tulis dekat buku masing-masing. Okay, so kita dah sampai ke penghujung. Ada apa-apa soalan tak sebelum tu? Saya buka dalam seminit. Madam? Ya? Yeah. Saya nak tanya, mesti mana dapat link canvas? Ya, yeah, sorry? Tak dengar. Macam mana nak dapat link canvas? Macam mana nak? Macam mana nak dapat link canvas? Macam mana nak letak link Canva? Yeah, betul. Oh, nak letak link Canva dekat mana tu? Bukan, Canva yang medium present ni. Oh, ni. Sekejap lagi habis kelas baru saya bagi. Boleh. Saya akan bagi nota ni. Saya saja nak bagi to the focus dulu. Kalau saya bagi nanti semua tengok headset. Tak tengok saya, kan? Alright. Tu je, ada lagi soalan? Assalamualaikum, madam. Assalamualaikum. Saya nak tanya pasal data kan ada kuantitatif dengan kualitatif kan? Ya. Yeah. Lepas tu bagi saya data ni kita boleh collect pada dua condition, iaitu sebelum kita punya projek dan selepas kita punya projek. Oh. Jadi adakah betul? kedua-dua data tersebut tu kena masukkan dalam tempat ni ke hanya satu saja? Okay, data sebelum projek itu saya rasa itu adalah preliminary data kot yang mungkin awak dapatkan masa awak sempat macam tu ke? Ya, betul-betul. Okay, dia terpulang. Kalau preliminary data itu termasuk dalam objektif yang awak letak dalam awak punya thesis, then you should present lah the data. Mungkin itu adalah preliminary data yang awak dapat mengatakan kenapa awak proceed with this project. Maka awak proceed dengan matematik yang lebih komprehensif, awak kena letak. Tapi kalaulah ianya tidak termasuk langsung dalam awak punya objektif, boleh ditinggalkan. Cerita data yang ada yang untuk mencapai objektif. Sebab semua data adalah untuk menjawab objektif. Jelas tak? Jelas. Ada lagi soalan? Aduh. Saya buka lagi satu untuk online kalau ada. Ada. Kalau ada persoalan yang terfikir, mungkin boleh tanya. Boleh tanya penyelia masing-masing. Okey, kita boleh buat sharing apa secara alam maya di WhatsApp ke macam ni lah. Okey. So, itu sahaja daripada saya. Saya nak minta semua scan QR code ini. Ini adalah data yang pihak BKT minta untuk kita kumpulkan. So kalau ada nak komen pengajaran saya laju sangat ke, tak best ke kan, bosan ke, macam tak membantu lah, komen lah kat sini. Okay, alright. So saya harap yang baik-baik je lah yang dapat saya berikan. Awak semua pun dapat input yang baik. Jadi boleh scan QR code ni untuk bos pensyarah dengan pelajar, sila scan dan bagi feedback untuk kami collect data tentang pelaksanaan integrated learning approach. Okay, saya nak serahkan sesi ini kepada Encik Fahri, boleh ke? Dia nak ambil gambar. Ini saya kongsikan sekejap. So mungkin boleh open kamera sambil isi borang. Nanti link Canva ni boleh dapatkan kat penyelia masing-masing eh. Sekejap lagi dah bagi, nanti dia akan pass lah. Okay, saya stop sharing. Nanti minta tolong penyelia atau penyelaras FYP dapatkan minta pelajar untuk feedback tu, pastikan isi. Sekejap. Okay, Encik Fahri tak nak berucap. Boleh tak kita open camera untuk ambil gambar? Boleh tak? Alah, janganlah. Okay. Okay, jom kita buka kamera kejap ambil gambar.
Jom, ada orang ada kelas lagi lepas ni. So, these are... ramai-ramai tu. Okay, ada tak lagi yang nak buka kamera? Safari. Okay. Okay. Alright. So, Encik Fahri boleh minta tolong screenshotkan gambar ni. Saya kira 1, 2, 3 eh. 1, 2, 3. Okay, kejap eh. Kejap sebab ada banyak page ni. Okay, page yang kedua. Okay, page kedua. Okay, dengan Madam Husna ni. Dengan Miss Hidayah. Madam Oji tak nak buka kamera ke? Okay. Hai, rindu lenggong. Okay, ambil gambar. 1, 2, 3. Okay, kejap. Jap. Peace. Okay, dan... Okay, tengok page yang seterusnya. Okay, Puan Syazwani. IR Rohaizat ada, Cik Faris ada. Okay, kita ambil gambar. 1. Kenapa terfokus? Tak sempat lighting. Okay, 1, 2, 3. Alhamdulillah lah penyertaan yang sangat ramai. Okay, grup 4. Encik Miudin, kalau nak on camera, just on camera. Apa yang highlight ni? Okay, tak ada. Grup 5, 6, 7, 8 ni semua pemalu ni. Okay, so itu sahaja daripada saya. Okay. Kita ambil lah gambar. Okay. Alright, so sekian saja daripada saya. Saya minta maaf kalau ada tersilap dalam penyampaian ataupun terlebih laju ke kan. Mungkin tidak mendapat input yang sebanyak mungkin. Try lah dapat input yang sebanyak mungkin. Boleh refer balik start kejap lagi. So, itu saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum dan insyaAllah jumpa lagi. Bye. Thank you, madam. Welcome. Thank you, madam. Thank you, madam. Terima kasih. Masih media terangkan cerita pun. Welcome.